Hadirin sekalian, selepas menonton video yang strong and powerful ini, saya pasti para hadirin mesti sudah tidak sabar untuk menonton dokumentari yang penuh tersebut. Tapi sila sabar, ia hanya akan ditayangkan pada Januari tahun depan. Tapi sebelum ini, pada hari ini, kita ada satu sesi dialog dengan Dato' Sri Safi Abda, di mana harapkan fahaman yang lebih mendalam bahawa siapakah Dato' Sri Safi Abda dan apakah visi Parti Warisan dapat didapati, ditahui oleh para hadirin. Jadi, saya mulakan dengan soalan saya pertama, iaitu tentang latar belakang Dato' Sri Safi Abda dan juga Parti Warisan. Dato' Sri, anda sememangnya bukan seorang yang resis atau bergauman. Saya tidak pernah mendengar apa-apa kenyataan bergauman dari anda. Jadi, kenapa sebelum menubuhkan Parti Warisan, anda telah menyertai satu parti politik yang terbesar bergauman di Malaysia, iaitu UMNO? Dan bukan itu sahaja, anda juga amat berjaya di dalam UMNO. Anda adalah orang pertama, orang Sabah yang pertama yang memenangi pemilihan parti pada tahun seawal 2000-an dan tahan untuk jawatan tersebut kali berkali. Jadi, Dato' Sri, bolehkah anda jelaskan kenapa anda telah memilih untuk menyertai UMNO pertama, kedua, perjuangan anda di dalam UMNO? Should I call you Desi? Your name? Ustaz. Terima kasih banyak. Persoalannya agak penting, mungkin titik permulaan apa sebabnya. Waktu itu kita melihat berbagai pergolakan politik di negara kita dan Sabah merupakan sebuah parti, sebuah wilayah yang diperintah oleh parti ASNO, SCA, APCO, ANCO waktu itu. Dan bila melihat, lepas itu banyak parti yang telah timbul dan keadaan politik is very unstable. Demonstrasi sana, bakar sini. I don't know whether you all you can remember that day when it happened. So immediately there was no platform, the right platform then, that how best we can unite Malaysians. So bila melihat ASNO dah tak ada, waktu itu UMNO decided to go to Sabah. So knowing that UMNO is a national party, basically I think this has been proven that it, together with ASNO, they were able to unite the people to form the country. Jadi ini yang kita katakan bahawa sebabnya kita melihat waktu itu kita yakin landasan itu juga selepas itu walaupun dia berdasarkan kaum. Tapi gabungannya ialah MCA, MIC, gerakan. Ya. Lepas itu gabungannya juga parti-parti dari Sabah yang ada. PBS, PBRS, banyak lagi parti-parti termasuk PBB di Sarawak. Dan dalam keadaan bila kita lihat, sepanjang, ya, asalnya dengan niatnya yang baik, but somehow saya melihat parti itu tak lagi berasaskan seperti apa yang telah diilhamkan oleh almarhum Tunku, oleh Allahyarham Tun Razak, Tun Dr. Ismail, bapa kepada Datuk Taufik dan pimpinan-pimpinan yang lain. Maka saya melihat bahawa sampai ketikanya Amas go. Ya, bukan oleh kena, walaupun waktu itu dia berdasarkan kaum, tapi dalam konteks BN, it is a multiracial. But how can we realize it? Saya maklumkan dengan waktu itu Tun Mahathir, you know, Tun, I don't feel comfortable because down there when we discuss in UMNO, matters related to, you know, problem faced by many people in this country seems to be focused towards just orang Melayu. Kita perlu, bukan tidak perlu, saya tidak nafikan. Tapi lepas itu, saya seminggu dua minum dengan Sami Belu, dengan rakan saya dan Lim Kenyak, dan juga Lim Alek kadang-kadang makan dengan dia. Lepas itu, sampai ketika dia belanja saya makan. And then, can you imagine, they are Chinese, they are Indian. Yes. And then, it's the feel of being hypocrite in my inner part of it. So that's why I said, when even Tun Mahathir form Bersatu, I decided, he asked me, he offered me, Deputy President Bersatu. I said, Tun, no, I know more about this race base. I'm forming Parti Warisan, berbagai bangsa bersama rakan-rakan saya, Datuk Daryl, Datuk Jaujan, Jun Wong, Peter Anthony, Lorito semuanya, untuk menyediakan landasan sebaik. Kita mulakan di peringkat Sabah
Dan kalau ianya sudah membesar, insyaAllah landasan ini kita akan panjangkan. Maka dengan itulah kita nakkan supaya this is the choice now untuk membolehkan supaya pilihan rakyat di negara ini menyatukan umat. Ya, itulah di antara sebabnya mengapa waktu dahulu kita berkecimpung. Landasan, parti hanya sebagai satu landasan untuk menunaikan amalan kita. I'm here to serve the people in the country. No, people ask me, I said, Dato' Sri, why you keep on smiling in spite of your loss? Not only you were expelled, you were detained, you were all sort of things. Humiliated, fabricating all sort of stories, macam-macam. Tapi kita sudah dan tahu bahawa kita nak beramal. Kita tak boleh paksa umat nak minta supaya kita jadi YB. Nak minta kita supaya jadi menteri. Ya, kita nak beramal. Kalau mereka tolak, you can't force people for them to serve you, to serve them. No, it's not the right way. Jadi, Datuk Sri, kita akan bincang tentang visi Parti Warisan pada bahagian kedua. Sekarang kita bincang tentang penubuhan Parti Warisan. Selepas Datuk Sri keluar dari UMNO, Datuk Sri telah menubuhkan Parti Warisan yang begitu kuat. Pada hari ini, masih kekal sebagai parti terbesar di Sabah. Tetapi malangnya, pemerintahan kerajaan telah dirampas oleh Gabungan Perikatan Nasional tahun lepas. Tetapi ramai rakan-rakan saya di Sabah telah memberitahu kepada saya bahawa kerajaan baru ini telah gagal pada kesemua aspek dan ramai rakyat di Sabah telah menyesal dan memahami bahawa mereka telah membuat pilihan yang salah pada tahun lepas. Sebagai contoh, bekalan air di pedalaman Sabah sehingga hari ini tidak dapat dijamin oleh kerajaan baru. Jadi dengan ini, saya nak bertanya dengan Datuk Seri, bolehkah Datuk Seri menerangkan apakah pencapaian dan perubahan yang berjaya dibawa oleh kerajaan Sabah Warisan dalam masa lebih kurang 2 tahun itu? Sebelum itu, saya nak timbulkan sedikit apa yang telah disebutkan phase 1 tadi tentang persoalan. Kita tak kalah pilihan raya di Sabah. The biggest party di Sabah ialah Warisan. 20 lebih. Gabungan kita mempunyai 32 kursi. Yang ada. The single party with the majority number. Under the state constitution, I should have been there. Eligible. Because there's a provision under perlembagaan negeri Sabah. One particular party, the president, the leader of the particular party who command the majority. Yeah? He should be the rightful chief minister. Tapi masalah dia, bila pilihan raya di Sabah ada, lepas itu kita nampak PBS lawan dengan STAR, dia tanding. Lepas itu UMNO dengan Bersatu lawan antara satu dengan yang lain. Ya, begitu juga parti-parti yang lain. Lepas itu bila lepas pilihan raya, lawan bergabung. But rightful, why bergabung? Pasal itu yang saya katakan tadi itu driven not by initially to unite the people, but untuk nak dapat jawatan, nak dapat imbuhan sesuatu. Ini yang membimbangkan saya. I, you know, this is what really concern me. I'm so sorry if I can just, you know, engage with them. Masalah yang kita hadapi di negara ini, ya, contohnya di Melaka. Kita dah berhadapan dengan pilihan raya di Melaka baru-baru ini. Apa yang berlaku di Melaka? UMNO turun ke bawah. Siapa yang turun ke bawah? Datuk Najib turun. Datuk Zahid pun turun. Datuk Ismail Samri pun turun, Perdana Menteri. Lepas itu, undilah UMNO. Tumbangkan Bersatu. Kalahkan Bersatu. Jangan undi Bersatu. Matikan dia. Selepas itu, datang Tan Sri Mahyudin. Datang pimpinan-pimpinan Bersatu. Matikan UMNO. Kill UMNO. Don't vote UMNO. Who said that? The advisor to the Prime Minister, Tan Sri Mahyudin. The advisor is telling the Melaka people, don't vote, kill the party. And so happened the Prime Minister is the Vice President of UMNO. He's telling the people in Melaka, kalahkan Perdana Menteri. Lepas itu, Ismail Sabri turun ke Melaka, tumbangkan penasihat saya. Bila sampai ke Putrajaya, buli kita minum-minum satu meja. Apa jadi dengan umat di Melaka itu? Where do we bring the society? Senario politik yang ada. Besok kita lawan.
Lepas lawan, sign memorandum. Saya dapat 3 juta projek pembangunan bertaraf menteri. Adakah senario politik yang kita nak lahirkan dalam pilihan raya ke-15 dia akan datang? Don't worry. Kau kalah pun pilihan raya, bila you tak menang, rest assured we can form the government, we can sign memorandum. Kau boleh jadi menteri, kau boleh jadi penasihat, kau boleh atur projek. Mungkin manusia tak nampak, Allah Subhanahu Wa Taala nampak apa yang kita lakukan di Putrajaya itu. Where did we go wrong? That is why the country is messed up now. Yeah? Keadaan perjalanan, pentadbiran, perjalanan. Nilai apa yang kita nak terapkan di kalangan umat? Kekeliruan, kebingungan yang ada. They are confused. Down the line deh. Pasal apa? Bayangkan penasihat nak bagi mati orang yang dinasihatkan. Perdana Menteri yang melantik pula penasihat dia. And don't tell me the next election. Takkanlah apa ni Mahyudin nak bertanding, nak ikut jadi timbalan Perdana Menteri kepada Ismail Sabri. I don't think so. He will really desire to become the next Prime Minister too. And similarly this way Ismail Sabri. Kemana negara ini kita nak bawa? Maka dengan itu beralih 3 Perdana Menteri dalam jangka masa 2 tahun. Change. This is what kita nakkan political transition in this country. Go for the choice. And the choice is, ya, ini yang kita katakan, warisan muda yang ada dan rakan-rakan lain. Ya, untuk bolehkan supaya memastikan nilainya, pentadbirannya di negara ini dapat kita perbetulkan. Ya, seperti jangan ada kekeliruan. Rakyat confused, dalam makan tak cukup, dalam kerja tak ada, tapi bila bertanding di Melaka, berunding pula di Putrajaya. Mana projek nak bagi, mana negeri nak bagi. Ya, you sign the memorandum, keluarga Malaysia. Kalau you tak sign memorandum, bukan keluarga dia. Pasal projek tak dapat, ya. They are all Malaysian. I told them, I said, it doesn't need for me to sign memorandum, for me to change the constitution 3 days ago. Tak perlu memorandum. Pasal itu merupakan satu perkara yang spirit 63 kita dapat kembalikan untuk menyatu padukan umat di negara Malaysia ini. Sorry. Thank you, Dato' Sri. Now we shall move on to the second part of the dialogue, whereby we will talk about the vision of the party and also the party's key policies pillar. So my next question, Dato' Sri, why Warisan wants to cross over and spread its wings to Peninsula now? The party was initially meant for Sabah only, and so what is the rationale behind this decision to land it in to Peninsula Malaysia now? There are already so many multiracial parties here, Parti Muda, Parti Bangsa Malaysia, DAP, PKR, they are big shots in the market. So I think this is also the question most voters will be asked, why we need a multiracial party from Sabah? Kalau berdasarkan pada nama saja, sebuah parti itu berbagai bangsa, tapi sebenarnya bukan berbagai bangsa. Parti apa yang dikatakan berbagai bangsa? DAP? PKR? PKR siapa presiden dia? Timbalan dia siapa dia? Setiausaha Agung dia siapa dia? Ketua Penerangan dia siapa dia? Setiausaha Agung siapa? Begitu juga parti-parti yang lain. Yang kita katakan, berbagai kaum yang ada. Dah ada, ramai yang ada. Tapi itu pada ungkapan saja. Amalan tak reflect the real truth of what multiracialism is. Bila kita lahirkan Parti Warisan, who is the president of Parti Warisan? Syafiq Abdal, orang Islam. Rumpun Melayu. Siapa timbalan dia? Daryl Liking. Can you stand, Daryl? He's a Christian. Orang muda, very young. Kita nakkan. Siapa Vice President? Jun Wong is a Chinese. Who is the Secretary General? Lorito Paduan. Where is he? He's gone to the toilet. Siapa Bendahari? Terence Siambun. Berbagai bangsa. Bukan satu bangsa. Ya, ini kita nak reflect. Why should be worried that next Daryl is the deputy president, he is a Christian? He is a Malaysian. Don't judge him by his religion and by his color.
When I landed in London 1975, never had I realized that, never expect a mayor of London will be a Pakistani. Never have one expected the Chancellor of UK will be an Indian. The Black Lives Matters in US, 300, 400 years. Never have one realized that Obama will be one. Kamala Harris now. Harris is the Vice President of US. Kita nak mengukur manusia jangan dengan rupanya, dengan wajahnya. Apa artinya? You give the post to them. Nak mentadbir negara, kalau negara itu lumpuh, kalau corruption bertingkat, bertindih-tindih, leakages in the system the UN, just because that is your race, that is orang Islam, that is bangsa you. Don't judge them. If we want Malaysia to become very competitive, kita nak akan. Sabah is a state, you know, I can tell you, Nik Sabah ini cukup kaya raya, tapi malangnya rakyatnya miskin papa kadana. You know? 10 district in the country yang paling miskin, 8 termiskin di Sabah. Minyak banyak, kayu balak banyak, biji timah banyak, you know, you name it. Itu yang saya maklumkan dengan rakan-rakan saya waktu dahulu kita ada bawa PH. I said, Tun, can you please, for God's sake, you know, manfaatkan Sabah sebagai satu negeri yang mempunyai kekayaan minyak. Reserve minyak Malaysia datangnya daripada Sabah 37% reserve. The biggest state producing state yang ada di Malaysia, Sabah. Almost 1.8 trillion barrel reserve yang ada minyak. The second biggest producing gas yang ada. Takkan kita tak letak where the resources, industry, supaya harga service yang kita sediakan kepada dunia, harganya baik, mutunya baik, competitive to the world. Letak lokasi dia in terms of nearness to the market, nearer to Japan, nearer to China. Kalau betul kita nak manfaatkan Sabah itu, dapat kita katakan untuk meletakkan negara Malaysia sebagai negara yang mampu bersaing. I did raise for example like Labuan, since Labuan wilayah persekutuan, financial hub yang ada. Jakarta akan berpindah ke Kalimantan. 100 juta lebih umat daripada Indonesia akan beralih di Kalimantan. Mana mungkin kita dapat melihat bahawa mereka akan mempunyai sistem perbankan yang begitu baik. Sebahagian besar daripada simpanan mereka, mereka letak ke Singapura sampai sekarang. By billions of money they bank in Singapore. Kalau sekiranya Labuan itu kita upgrade, pasal dia pun dah ada financial hub ada di situ. Tapi tak seperti yang kita nilai untuk sebagai mampu bersaing. Kalau kita dapat daulatkan, saya yakin all the Indonesian will bank in their money there. By billion, credit crunch will be there. We can utilize this to help those businesses yang ada. Ini yang saya nakkan supaya ya, kita katakan bahawa bila mana ada alliance yang ada, manfaatkan mana kekuatan untuk membolehkan supaya persaingannya Malaysia end of the day ya, akan sebagai sebuah negara yang cukup kompetitif. Bukan hanya dari konteks politiknya, bahkan juga dari segi konteks kehidupan manusia dan ekonomi. Maka dengan itu, kita nak panjangkan sayap ke tanah semenanjung ini. Thank you, Dato' Sri. I agree completely with what you have said just now. My next question, Dato' Sri, the party warisan always talk about unity. I love the slogans of the party. In God we trust, unite we must. Together we build a nation, not a particular race or religion. All these emphasize about unity. So my question is, what kind of unity Warisan wants to achieve? Is it assimilation of all races in Malaysia, which a dominant culture, belief, lifestyle must be followed and adopted by the minority group? In other words, all the minority culture must be abandoned and the belief of the majority group must be followed and upheld by the minority group. This is the unity that UMNO wanted for so many years. For example, Chinese and Indian must stop using their mother tongue.
all vernacular school must be shuttered down. Hence, what is the unity warisan pursuing of? Kalau kita lihat bahawa landasan untuk membolehkan supaya kesatuan umat, how best we can unite the people, not only the use of culture. Kita bukan hanya menggunakan budaya itu supaya bahasanya, makanannya, pakaiannya kita dapat gunakan supaya kita katakan ianya dapat kenal mengenal antara satu dengan yang lain. Ya, kita paham, kita sedar. Ya, terkadang di Indonesia ada orang Cina tukar nama orang Jawa, contohnya as an Indonesian. Ya, berlaku di situ. Tapi kita lupa bahawa itu bukan hanya the only tools that can unite Malaysian. Hormat, saling menghormati antara satu dengan yang lain. Respect the culture. It's not good enough. You must be fair. That's why until now in US, the black is going against for more than 300 years. The slave, until now, they are still fighting. Similarly in many parts of the world. And similarly in Malaysia too. The issue, we have been lingering in our ears. People talking about suara-suara yang begitu lantang tentang bagaimana kesaksamaan yang ada. Pelaksanaan undang-undang, pengagihan kekayaan di negara ini. Mesti ada kesaksamaan dia. Must be just for those people who earn a living. Contohnya macam kita katakan, ada pelabur rakyat Malaysia yang ada. Itu bukan perniagaan mereka. Di Indonesia, di China, di Australia, di Singapura. Bila dapat keuntungan, lepas itu bawa keuntungan, dah lah dicukai di Indonesia, dah cukai di China, dah cukai di Singapura, masuk ke Malaysia, dicukai lagi, dua kali cukai. A windfall tax. Macam mana kita nak incentivize orang kita nak melabur ke luar negara? They can put the money in the bank, and that, I'm quite sure kalau duit itu berbilion, I'm quite sure they will not withdraw that with a short period of time, dalam seminggu, sebulan, mungkin bertahun. Dan kita boleh, credit crunch kita boleh gunakan untuk buat pinjaman. And that's how you can create wealth in this part of the world. Maka dengan itu, saya katakan bukan hanya perjalanan unity ini, bukan hanya dalam konteks the need for us to have alliance. Sadiq is there, I told him, the young, open up. Yeah? But it should not be based on race alone. Yeah? Kita katakan bahawa penting untuk kita menyatukan umat, menyedari, jangan hanya kita berpaut, berpegang dengan bangsa kita, agama kita. Itu tauhid akidah kita. Kalau akidah kita tebal, kalau tauhid kita kuat, don't worry about nama sitima. Dah ada label haramnya. Ya, itu yang kita katakan. Tapi ini tak keimanan kita. Seakan-akan dah ada label pun iman kita tak kuat. Ya? Jadi macam mana kita nak satukan? Hormatlah orang lain. Cara dia makan, cara dia berpakai, cara dia takkan kita nak paksa. Seumpama apa yang saya katakan masa saya di England. Makan, dia minum. I went to the pub. Bukan saya minum. My friend was there and he said, oh, can I have a pint of lager, please? And lepas tu, dia cakap, how about you, Muhammad? No, I just have my drink, the soft drink, Coca-Cola apa ke yang ada di situ. No. But yet we can sit down together. Yeah? You go to Sabah. Kita boleh minum di kedai kopi, tak kira bangsa, tak kira agama. Tahun baru Cina, I can visit my Chinese family in Sempurna. Tapi dia tahu bila saya makan, yang haram itu dia tak serve. Yang lain tu dia tahu mana apa benda dia serve. Dia hormat. Ya, dia interact. Saya pun ada menantu orang Cina Melanau dari Sarawak. 3 grandkids. Ya, ada Cina dia. Tapi itu bukan bagi kita melihat bahawa bagaimana kita nak satukan. Bukan hanya dengan laungan. Sampai pilihan raya, hukum hudud kita nak dolatkan. Tentang kaum kita nak bangkitkan. Pasal apa? Pasal kita nakkan supaya kaum kita undi dengan kita. Well, let me tell you something. You can win the elections not just based on your race. Other people also can vote for you. Yeah? Saya nak bagi contoh. Kalau you duduk di Amerika Syarikat, you duduk United Kingdom beratus tahun, you migrate there. Lepas itu ada orang putih nak jadi calon. Namanya Donald Trump. Yeah? And then lepas itu calon apa yang ada di situ? You tak nampak si Acong. You tak nampak si Tima. What choice do we have? You are voters there. Migrate ke situ dah. You don't have the choice. Then you have to choose vote for Donald Trump, contohnya. Apa yang berlaku di negara itu? Itu yang kita katakan, tak semestinya. Kalau dalam satu kawasan ada 2, 3, 4, 5 calon diberikan. Ada parti itu, parti ini berbagai bangsa, berbagai kaum yang ada. Lepas itu siapa yang nak undi?
vote those people who can serve the people and the country. Itu yang kita nilai. Yeah. Thank you. Thank you, Dato' Sri. We are so happy that at least we have Parti Warisan to emphasize about unity of all races. Of course, Parti Muda, YB Sai Sadiq, also emphasizing the same. But actually in Malaysia, I don't really see many politicians were talking about unity. Most of them were saying about each other's ethnic interests and what they can do for their own race. Divide and rule was a policy inherited from colonial British government, and sadly, until today, the current government is still using this idea to govern its people. Race and religion-based politics seems like inevitable. So why Warisan opted for such a tough route? Is Dato' Sri really believe that you can make a change? Well, you know, it's a tough question to answer, but some people say they have doubt. Yeah, it's just like when I said earlier, the Black Lives Matters. Kita sudah dan tahu bukan senang nak kita unwind the political system in this country, transform that overnight. I know that. We might not be able to realize it, yeah, within a short period of time. But don't tell me that we can't change. Just like what happened then, during the VR14, people were of the opinion, no way that you can topple BN, no way that you can defeat UMNO in Sabah, no way that you can challenge them. But what happened then? We defeated them. Why? Because change must be done. I remember when I was in UMNO, there was a loud kind of demand coming from, you know, there must be change in leadership. What happened then? Tun Mahathir handed over to Pak Lah. Never in the history, hardly known a leader like Pak Lah. Very soft, nice guy, religious guy. All of a sudden, secure a two-third majority. Why? They want change. If the people want change, things can change. But when do we start? Takkan kita nak tunggu tak apalah sampai environment, all the area, you know, nak tunggu supaya bila hujan baru you sediakan payung, baru you lari kedai, pergi kedai beli payung. Tak. We must start today. We must start now to do changes for the people, for the country. Don't wait for change to come. If you do that, change will never come. Dan saya yakin walaupun apa rintangan, walaupun ada cabaran dia, ya, yang kita lalui. But if you have the good values in you, you have the good planning in you, and ensure that when you take over the power, don't just make promises, deliver it. It will be just 50 meter mile kind of run. In politics, governing the people, governing the country is a long distance run, you know. It's a journey. So I think what is important for us, we must start now. And don't have any doubt in yourself. Change must come. Pasal tanda-tanda ada. Di negara kita, adakah pemerintahan ini betul-betul boleh kita harapkan untuk mengubah kehidupan umat di negara Malaysia ini? Adakah pemerintahan ini akan mengakibatkan perbelahan, perpecahan, semakin more pronounced the Malaysian will be divided by race and religion? Sign is there. And yet, pasal apa? Mungkin ada orang yang miskin, kena RM500, kena RM30, they vote not because of money. I remember when I stood in my hometown, in Sempurna, I spent 2 days there, nomination day and the last day to vote. My people were so worried, you know, and I almost come to tears when I saw my poster, so tiny, you know, compared to the BN guys there. All the people told me, said, Dato' Sri, mungkin kita susah menang. Pondok biru itu cukup banyak orang siang dan malam. What happened then? The last elections, 19,000. PR14, I managed to secure 21,000. Irrespective, because the people, mananya orang kampung taklah sehinggap kita katakan bahawa mereka menilai nak mengundi kita oleh kena duit semata-mata. Mereka akan menilai mengundi bila mana melihat orang itu boleh membantu mereka untuk berkhidmat. And that's really matter. Pasal itu saya minta, pasal apa saya nak cakap bahasa Melayu sedikit. Pasal saya tak mau nanti this is live, all the rural folks yang ada tak faham, tak tahu nanti. Ya, bila kita viral, what is he talking about? Ya? Jadi kita nak akan disseminate info untuk pastikan pahaman, kena perubahan kita perlu lakukan pada hari ini. Jangan tunggu besok. Jangan tunggu
bila nama pilihan raya akan datang. We must start now, today. Agreed wholeheartedly with what Dato' Sri has said. Don't ask whether I can make it or not. Just start do it. If we don't do it, then it will never happen. That's very true, Dato' Sri. So my last question in this second part, I understand that Parti Warisan's vision is to make a Malaysia a better place by improving the economy and education system. Besides this, there are also main pillars of Warisan key policies. There are 6 or 7 pillars. So all these pillars is the fundamental policy to bring forward our homeland. With that, can Dato' Sri elaborate more on these pillars and how these pillars help Malaysia to move forward? What do you want me to highlight first? Towering personality. I think that's one of the issues. I think we have seen that. It's not the Malaysians are not there. We have been able to realize them. But unfortunately, as I said earlier, you know, somehow we have been unable to maintain and retain them in their own place where they are because of the policies, because all the infrastructure is not meant for that sort of people, talent that we can, you know? And I think this is indeed very important for us. Structural changes in terms of how we govern the country must be done to ensure that it is conducive for them, not only to render the talent, the towering Malaysians. There's so many of them. I had a town hall talk with about 23 Malaysians citing in Los Angeles and US then. And when I had the chat with them, my God, I was so surprised. You know, they are so talented and they excel well in US. It's very unfortunate, they said, you know, we could have served our country, Dato' Sri, but unfortunately, you know, the room is not there for us to serve our own country. We love to go back, you know, that sort of things that I think is important for us. But structural changes in terms of government policies, infrastructure, you know, that need to be reformed, and that is one of the fundamental things that we need to ensure, that we must have the right policy, we must have the right structure to ensure, to entice, to attract these people to be around, to be in the country, yeah? And we also need to improvise our education system, not just to enable them to unite, but at the same time, the talent, you know, there's a lot of things to be done. I tell you, if I can talk about it, it will be hours and hours. Anyway, you know, I think time will come, inshallah. Yeah. Thank you, Dato' Sri. We move on to the last part of this dialogue. We will switch back to Bahasa and discuss some current issues which are hotly debated by the public at large. Soalan pertama saya untuk isu politik dan isu semasa ini. Dato' Sri, selepas Parti Warisan mendarat di Semenanjung, satu persoalan yang mesti tidak dapat dielak adalah macam mana Warisan nak bekerjasama dengan Pakatan Harapan. Kita boleh lihat semasa di pilihan raya negeri Melaka, Parti Muda, Syed Saddiq, YB Syed Saddiq ada di sini, dia hanya nak bertanding beberapa kerusi sahaja, tetapi ditolak tegas oleh Pakatan Harapan. Mereka tidak ingin membeli laluan kepada Parti Muda dan saya rasa juga kepada Parti Warisan. Jadi perkara yang sama mesti akan berlaku pada pilihan raya yang akan datang. Jadi soalan saya, adakah Parti Warisan bersedia untuk bertembung dengan mereka pada masa yang akan datang? Ini pertama. Kedua, jika Warisan Parti Muda sudah bersedia, adakah ini akan menguntungi pihak lawan, Perikatan Nasional UMNO? Apakah pandangan Dato' Sri? Seperti yang saya nyatakan di peringkat awal, kita di sini ialah menyediakan choice, pilihan kepada rakyat di negara ini. Dan kita pun dah melalui berbagai proses pengalaman kita. Masa saya dalam BN, kerjasama dengan parti-parti MCA, MIC, Sabah, Sarawak, banyak. Ya, bukan 30 parti. Dan saya menilai macam mana perkongsian itu, perjalanannya. Sehingga pada tahun, kita katakan pilihan raya ke-14, tumbang. Selepas 60 tahun lebih. Ya, tak termasuk dalam pemikiran bahawa BN boleh tumbang. Tapi tumbang, kita katakan. Kenapa? Kerana kita dapat melihat bahawa adunan perkongsian alliance tu. Sehingga MCA tak dapat kursi pun. Satu. MIC kosong. Pasal apa? Perjanjian alliance di bawah naungan BN tak kelihatan kepada suku kaum seperti India, seperti MCA, tak menyuarakan, tak menyediakan kaum-kaum mereka nak juga ada kesaksamaan menikmati kehidupan yang ada.
Maka dengan itu mereka tolak. Selepas itu kita gulangkan landasan Pakatan Harapan Pilihan Raya ke-14. Bergabung di antara PKR, Bersatu, DAP, Amanah, Warisan, APCO. Apa jadi? Promise we have done. Break. Pasal apa? Nilai-nilai yang ada. Gaduh pasal apa? Nak jadi jawatan. Siapa nak jadi Perdana Menteri? I have formidable numbers. I have convincing numbers. Yang ada. But what then happened to us? You know, itu yang saya katakan. Kita bukan nak serve kita punya keinginan kita. Kita bukan nak serve apa. Kita nak serve the country and the people. Putting on the right path. Ya. Yeah? Pasal apa kita nak akan supaya negara ini dan asal. Itu yang landasan politik dan lain sebagainya. Pergabungan ini. Bila saya melihat muda itu merupakan satu kumpulan generasi muda. Ya. Saya ingat muda ini untuk orang muda. Rupanya Malaysian United Democratic bukan pada namanya muda. Orang tua pun boleh masuk. Ya. Bukan hanya kepada muda. Ya. Saya ingat bila saya nak masuk dan 60 lebih. Ya, lepas itu nak masuk pun susah juga. Tapi bila saya melihat, ya, itu yang saya katakan. You know, this is the right alliance that we have. You know, kita akan lihat rakan-rakan lain, ya, untuk kita pastikan supaya perkongsian alliance must be realized. Tapi kita nakkan supaya bila kita kerjasama, contohnya sekarang, kita kerjasama dengan Pakatan Harapan di Parlimen, bukan di bawah PH. I'm no longer PH. I was under PH, but I told them, I said no more. I said when I realized that, I'm not going to follow you guys on going to the graveyard there. You are digging for your own. Go. No, change must be done. I've seen that. When Mahathir retire, Pak Lah jadi 2/3. Pasal orang nakkan perubahan. We must go beyond. For God's sake, Malaysian. For the sake of this country and the people. Gone are the days. Kalau tak ada iltizam kita, kalau tak ada keinginan kita untuk membuat perubahan, tapi perkongsian ini kena ada nilai-nilai dia. Kena ada ketulusan dia, keikhlasan dia. Itu yang saya katakan. Kalau itu dapat kita terjemahkan, menjadi satu pasukan yang cukup mantap, pilihan kepada rakyat, insyaAllah, saya yakin ia akan menjadi kenyataan. So that's why we have to be very cautious. Saya tak mau nanti bila besok, ya, kita nak bergabung dengan parti ini, bergabung dengan parti ini, kita tak tahu yang ini the stage COVID dia, stage 1, stage 2. Jadi kalau saya nak bergabung, saya kena pakai mask. Kalau saya tak pakai mask, nanti saya kena pula COVID dia. Kan? So I have to be very careful with that. So it's, you know, we have to be mindful of what, who we will mix with, because we don't want to pull the people on the ground. Saya tak mau nanti kita perbodohkan umat di negara ini. Tak apa, pilih kami. Jangan pilih dia. Lepas bila dia pilih, kita kongsi. Minum satu meja, mana projek you nakkan, saya luluskan. I mean, tolonglah, kita nak beramal. Bukan kita, you know, how far, even how rich you, I don't have any watch, you know. But you can't bring your watch to the graveyard, I can tell you. You know, we are born poor. You will die poor too. When you were born, you can't even talk, you can't even speak, you can't even run, you can't eat. You have to be helped by your mom, fed by your mom. Once you die, you can't bring your car, you can't bring your house. Even your wife, I love you until I die. The moment you go to the graveyard, I don't think your wife will follow you there. You'll die alone. So this is it. I mean, in life, that I think it's very important for us to have that sort of values, you know, the rightful values in life. Yeah? Okay? Jadi soalan seterusnya, sesi ini kita bukan cakap tentang yang baik-baik sahaja. Sebenarnya, saya dengar banyak kritik yang mengkritikkan Warisan bahawa setelah Warisan bermula tindakan untuk melangkah ke Semenanjung Malaysia, adalah dilihat kekuatan parti di Sabah semakin lemah. Beberapa ahli undangan telah meninggalkan parti, termasuk yang baru-baru ini mantan Menteri Pelancongan Mohamadin Kedabi. Kenapa kejadian ini berlaku, Datuk Seri? Adakah selepas tumpuan parti diletakkan di Semenanjung, perkara ini telah menyebabkan Warisan di kubu asal iaitu negeri Sabah menjadi lemah dan kerana perhatian di sana telah dikurangkan? Sebenarnya kalau kita lihat, saya baru adakan mesyuarat agung tahunan Warisan di Sabah. Well received. Our people on the ground is still intact.
adun-adun kita masih ramai. MP kita masih ramai. Saya minta ahli-ahli yang berhormat dari warisan berdiri. Mana dia? Alias, Daryl, Datuk Jaujan, all the aduns yang ada. All the aduns. There you are. And can I request MPs yang ada? Berdiri MP-MP. MP juga ada di sini. Yeah. Pasal apa berlaku dalam sistem politik? Itu yang saya katakan. There must be a transition change. Sistem politik yang ada. Mereka ini sebenarnya bertanding atas tiket warisan. Memperjuangkan atas tiket warisan dan rakyat undi mereka atas warisan. Tapi sistem pemerintahan negara kita tak ada provision dalam segi undang-undang. Seperti yang saya katakan, mereka kalah di Sabah boleh bergabung menjadi pemerintah. Mereka kalah di Melaka boleh jadi bergabung di peringkat kerajaan pusat yang ada. Tapi mereka juga ingin memperkenalkan anti-hope law yang ada. Yang nak memperkenalkan anti-hope law ni, inilah yang nak membeli orang. Can you trust those people to provide that sort of, you know, narrative? Oh, we don't want people to jump, so we need to install a law to refrain them from jumping from one party to the other. And yet, these are the guys who are doing it. Yeah? Kita tidak jadi masalah. Saya katakan kalau ada parti, bukan individu, bergabung dengan kita untuk membentuk kerajaan, tak jadi masalah. Ya? Sure. Tapi nak beli orang, kita tak ada duit nak beli orang. Ya? Bukan itu nilai yang kita nak terapkan. What sort of values do you want to instill, inculcate among all Malaysian or politicians for that matter? That's why the public at large are so fed up with politicians. Cakap lain, buat lain. Itu yang kita katakan. Ya? Bercakap di Melaka, lain, sampai Putrajaya, kita kongsi roti canai. Macam mana kita nak lahirkan? Pasal itu saya katakan, nilai-nilai ini kita hentikan. Ya? Dan kita nak pastikan supaya bukan kita lemah. Perjuangan asal warisan still intact. For the people, for the country. Itu yang kena nakkan. Ya? Unite the people. Dan kita nak perluaskan. Kena itulah saya katakan, kita sayang Malaysia. Saya nak pastikan supaya rakyat Malaysia dapat digabungkan sebaik mungkin daripada tanah Sabah ke tanah Semenanjung, ikatannya menerusi parti warisan. We are not divided. I don't want the Malaysians to be divided. Ya, yeah? Kita katakan bahawa inilah pilihan. No, I'm not saying that the only choice is there, warisan. No, 220. No, I said, Sadiq, let's sit down together. You know, I'm here to regenerate leadership. I'm here trying to just provide, to facilitate the younger people. Don't even feel, I beritahu sedikit, very frankly to him, I said, you're still young, no problem. Obama jadi presiden pun 46 tahun. The biggest, most powerful country in the world can be governed by 46 years old. Takkan nak tunggu 64 punya orang pula nak perintah. You know? So I think it's important for us to realize this, the reason why. Perjuangan asal masih intact. Tak bererti bila kita bertanding di peringkat Semenanjung, maka hilanglah, pudarlah. Apa artinya parti PBS, apa artinya parti STAR, apa artinya parti di Sarawak, GRS. Tapi GRS bertanding cuma di Sarawak. Tapi lepas itu bergabung pula dengan parti dari Semenanjung. Daripada saya bergabung, baik kita bertanding di sini. Soalan seterusnya saya akan bertanya berkaitan dengan agama Islam, agama yang indah ini. Tapi di Malaysia, hak kebebasan orang bukan Islam dilihat semakin terhakis di bawah pemerintahan Perdana Menteri yang baru ini. Isu whisky tempatan berjenama Timah, Dato' Sri tadi ada sebut. Isu penutupan kedai-kedai nombor ekor di negeri Kedah. Isu penutupan sekolah vernacular. Isu mengehadkan jualan bir di kedai-kedai makanan, kedai-kedai kopi non-Muslim. Kesemua ini secara langsung membuat orang bukan Islam merasa takut. Seperti saya, agama ini indah, tetapi perbuatan seperti ini membuat saya rasa takut terhadap agama yang indah ini. Jadi apakah pandangan Datuk Seri tentang terhadap isu-isu tersebut yang dilihat telah menyebabkan tanah air kita
semakin konservatif dan ekstrim. Bolehkah Dato' Sri membeli sedikit pencerahan tentang agama yang indah ini? Terima kasih banyak. Banyak soalan. Saya pun tak tahu soalan apa yang dia dah bangkitkan. Is there any more question? Last one. Oh, the last one. Oh, okay. Ini tentang saya ini bukannya ustaz sangat. Ya, the agama, I mean economist. Ya, tapi bab tu pun saya banyak baca buku dan saya juga banyak belajar dan menjelajah sampai ke Spain, tengok tempat-tempat peninggalan umat Islam yang ada, makam Rasulullah, ya, di situ kita banyak belajar. Tapi sebenarnya Islam ini satu agama yang indah, yang fleksibel, ya, tidak ada paksaan dia. Maka dengan itu, terkadang itu kita nakkan, oh orang tak perlu Islam, pancung dia. Orang tak perlu Islam, simpan somewhere else. Tak ada. Dia punya akidah tauhid dia pertama Islam, tak ada paksaan. Ya? Yang dikatakan, bila kita mengucap dua kalimah syahadat, barulah wajib. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Tiada Tuhan, selainkan Allah, Muhammad itu Rasulullah. Maka diwajibkanlah ke atas itu lima perkara. Sembahyang, solat, hajat, zakat, macam-macam, puasa. Ya? Kalau kita tak melepaskan, maka tak ada paksaan dia. Itu pun terkadang dalam Islam, ada makanan yang kita katakan tak halal, tapi dalam keadaan darurat boleh menjadi halal. Dalam Islam, there will be times bila makanan binatang-binatang yang tak disembeli ataupun makanan lain dalam keadaan darurat, become halal for you to eat. It is a must to save your life. Ini dalam Islam. Tapi itu yang kadang-kadang kita terkeliru kena ada hijack dia. Bayangkan di Timur Tengah. Perbalahan. Islam dengan Islam. Tok Arab dengan Tok Arab. Syiah dengan Sunni. Irak dengan Iran. Who is more Islamic? UMNO dilahirkan sebagai landasan untuk orang Melayu waktu itu. Bumi Putra. Tapi hari ini UMNO seakan-akan lebih Islam daripada lebih Islam pendekatan dia daripada PAS. Pasal apa? Nak raih sokongan daripada orang-orang Islamnya. So where did we go wrong? Itu yang saya katakan, penggunaan agama, penggunaan bangsa very divisive in life. Agama kita dengan agama kita, tak ada paksaan. Terkadang itu yang saya bimbang sangat, ya. Kalau tuju dalam perjalanan agama ini, saya masih ingat masa saya Menteri Perpaduan Kebudayaan hampir 2 tahun. You don't mind because my duduk sikit lama. Jadi bila saya jadi Menteri Perpaduan, waktu itu rakan saya Pak Habib Said Hamid Alba, dia Menteri Dalam Negeri dan ada masalah tentang agama. Then I have to sort it out, call the bishop, call the pastor di pejabat saya dan saya panggil mufti di pejabat saya, lepas itu bincang. Persoalan dia tentang minaret, masjid, gereja. Who is the highest, the tallest? Ada gereja, dia letak dia punya cross tinggi sampai atas bukit. Ada masjid, lepas itu tinggi. Ya, lagi tinggi daripada lain. Lepas itu, dia tanya macam mana kita. So, saya beritahu dengan dia, jangan gaduh pasal the building itself. Mana yang paling minaret, mana yang paling tinggi, jangan gaduh pasal bangunannya. Apa yang penting ialah kita sama ada Islamnya, sama ada Kristiannya, nilai-nilai apa yang kita terapkan kepada pengikut-pengikut kita untuk membolehkan ajaran agama kita itu di landasan yang sebenarnya. Kalau ajarannya kita nak terapkan tentang kebencian, maka bencilah. Surah Al-Am dalam Al-Quran itu dijelaskan, jangan hina Tuhan orang lain, jangan hina agama orang lain. Kalau you hina agama orang lain, bagaimana perasaan you, agama you kena hina? Kan? You must have the ill feeling. Pasal itu surah Al-Am diturunkan oleh Rasulullah SAW untuk memastikan supaya ada keadaan mengimbangi, jangan emosi kita. Ayat diturunkan, Qul ya ayyuhal kafirun la abudu ma ta'budu wal antum abiduna ma abud lakum dinukum. Kita pendekkan, lakum dinukum waliyadin. Agama dia dengan agama dia, agama saya dengan agama saya. Itu ayat dalam Islam, dalam Al-Quran. Tapi ini tidak, agama saya,
Agama lain tak ada. Bila sampai ke Amerika, agama Islam berapa juta. But you can still build mosque in US. You can still have mosque in China. And why can't we allow others too? Yeah? Tapi kalau tauhid akidah kita kuat, you jangan bimbang. Yeah? Tentang agama kita. Jadi ini yang saya katakan. Jangan ada sikap-sikap kita. Dengan kita paparkan sebagai seorang pemimpin tentang perjalanan agama amalan kita. Masa saya yakin itu sebahagian daripada dakwah kita. Rupanya orang Islam ini baik belaka. Ya? Tapi kalau kita paparkan seperti apa yang berlaku di Irak, di Iran, Sunni dengan Syiahnya berbom, tapi di Dubai, di Arab Emirates bukan main membangun, 20% saja rakyat tempatan, 80% orang asing yang membangunkan hotel di Dubai, semuanya inclusive in nature, sehingga mereka menjadi satu pusat untuk dagangan di rantau tanah Arab itu. Kan itu kemakmurannya, kan itu nikmat yang dirasa bukan oleh satu bangsa, oleh satu negara. Allah Subhanahu turunkan angin di muka bumi ini. Dia turunkan hujan. Bukan hanya hujan diturunkan, angin diturunkan di kampung baru Melayu, tidak ada. Bukan diturunkan hujan di Pinampang satu orang sampai banjir, tidak. Bila nikmat diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu kepada semesta alam, that's why God Almighty, diturunkannya hujan, diturunkan nikmat kepada semua umat yang ada. Kena sedar. Ini tak mau kita saja, agama kita saja. Ya, agama lain jangan. Tak boleh. Tak ada paksaan Islam. Tak ada paksaan untuk kita memeluknya, beramalnya. Ya, itu yang saya katakan. Pengalaman banyak juga, 2 tahun selaku Menteri Perpaduan Kebudayaan bukan senang. Kadang-kadang ada persoalan birth certificate, kadang budaya dia, masjid dia dilaungkan azannya kuat sangat. Ya, tak perlu. Kalau penduduk 300 ribu di situ, cuma ada 10 orang, you nak buat satu masjid besar, kita kena faham. How do we interact in this? Supaya pastikan penyatuan umat, dasar-dasarnya kena jelas. Supaya perjalanan bukan hanya pentadbiran agama kita, pentadbiran kekayaan ini must be shared by all berdasarkan dengan kesaksamaan just yang ada. If there's no just in how you distribute, you render your service, by all means, I can tell you, you can be there as a YB. The next term, you'll be gone. X, bekas mantan. Terima kasih banyak. Terima kasih, Dato' Sri. Kita ada soalan yang terakhir sebelum kita membeli. Sabar. Last one. This is a conclusion session also. That one is talk about Islam. Today is Friday, you know. So very short one. Because this is a very important question. Sebab ramai orang muda seperti saya, seperti YB Sai Saddiq, telah tertanya-tanya satu soalan. Saya rasa ramai yang tertanya kepada YB Sai Saddiq also. Apakah jalan masa depan bagi negara yang tercinta ini? Bagi tanah air kita. Malaysia dulu digelar sebagai Asian Tiger. Sekarang, GDP keseluruhan saya, negara tercinta ini adalah di bawah Thailand, di bawah Filipina, di bawah Indonesia. Dan tidak lama lagi, dalam masa 2-3 tahun depan, kita akan didahului oleh Vietnam. Jadi, kerajaan yang, I'm sorry to say that, lembab, not effective, telah membelahankan jalanan negara kita. Jadi, do we have a hope? What can we do as a young generation in Malaysia? Dato' Sri, this is my last question for you. Last. Warisan timbalan saya baru sampai 50 tahun. Jun Wong baru sampai 40 tahun. Aziz baru sampai 30 tahun lebih. All very young leaders. Very young leaders yang ada. 29, 30 tahun, I'm here to facilitate. These are the choice. The question you ask me, as I said, to conclude, nak macam mana nak ubah? Pastikan transition seperti yang saya katakan tadi. Kalau nak perubahan daripada bangsa, daripada agama, to become very inclusive, this is the choice that you have for the country. So,
kesimpulan Dato' Sri. Terima kasih Dato' Sri. Sekian soalan saya. Tiada soalan lagi. Sebelum sesi dialog ini bersurai, di sini membeli beruang terakhir pada pagi ini untuk Dato' Sri membuat kesimpulan singkat. Silakan Dato' Sri. Terima kasih sangat. Jadi saya pertama saya ucapkan juta terima kasih kepada semua pihak yang telah sudi hadir pada hari ini. Saya tahu jalan jauh. Ada yang datang dari Kelantan, ada datang daripada Perak, ada datang daripada Johor. YB Suhaimi, can you still stand? This is a former YB Suhaimi daripada Johor. He's a former Timbalan Ketua Bahagian UMNO, yeah? Datu Ajit. Jeff, where you Jeff? Oh, he's from Perlis, as far as Perlis. Ada rakan-rakan lama saya. Yeah? Jadi ini yang saya katakan. Brian, so where's Brian? YB Brian, Teratai, the former DAP. Former guy, and Go, where is Go from Penang? Are you around? Okay, Go. Is also, these are some of the leaders down the line there. So saya ingin melahirkan rasa syukur kepada Tuhan dan juga terima kasih banyak atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan. Seperti yang saya nyatakan, I'm so worried and concerned about where are we going, where the country goes. Macam mana negara ini akan kita tinggalkan kepada generasi anak-anak kita untuk membolehkan supaya kemakmurannya, kesaksamaan nikmat yang akan dapat kita lahirkan, membolehkan negara ini di landasan yang sepatutnya. Maka dengan itu saya berharap dengan adanya rakan saya muda dan lain-lain, ya, dan saya juga bersama dengan rakan lama saya, Datuk Taufik Isya, he's another strong woman among all intellectual I know. Your friend Tan Sri Munir communicated with me and also the former ambassadors, I know they're with us. They did call me. I spoke to them as well. So I'm so pleased indeed that we have this sort of platform to provide to realizing. Hopefully, change must come. Dan change ini untuk kebaikan negara kita. Ya, harapan kita ialah kita perlu beralih daripada very divisive perkaumannya, ekstrim agama dia, ya, untuk pastikan supaya kita jangan persoalkan sangat kedudukan Bumiputra is already embedded dalam perlembagaan. Kedudukan agama Islam is already resmi. Itu sudah pun kita akui, tak ada persoalan dia. Cuma apa yang penting, amalan agama-agama lain di negara ini juga perlu untuk mereka sebagai agamanya, tak ada paksaannya. Jadi saya berharap dengan adanya landasan ini akan memungkinkan perubahan yang besar dapat kita lakukan. Ini adalah hari bersejarah. Bukan hanya dalam politik negara Malaysia, bagi saya sendiri seorang berkecimpung politik lebih daripada 35 tahun. Bila saya melihat never in the history a platform coming from that part of the world. Ya. Yeah? Angin timur akan datang. The wind from the east. Yeah. Angin timurnya kita pastikan supaya adunan untuk penyatuan umat akan dapat kita realisasikan. Terima kasih banyak. The win from the East. Thank you. Thank you, Dato' Sri, for such an inspiring session. We sincerely hope that with the landing of Parti Warisan in Peninsula Malaysia as a national party, so can bring our homeland move forward further. Thank you. Back to you, Ben and Hannah. Thank you very much, Dato' Sri Shafi Abdal, and thank you very much, Ang, for that very, very informative, but yet such an inspiring session. Betul kan, Na? Betul tu, Ben. Dan kini tibalah kita ke acara kemuncak, iaitu perasmian Parti Warisan Peringkat Nasional. And now, ladies and gentlemen, please stand and give a big round of applause. The launch of Parti Warisan as a national party. Tepukan gemuruh. Clap your hands, ladies and gentlemen. Tepukan gemuruh. Pertahan warisan ibunda, dengan berbakti pada negara, warisan bela rakyat Malaysia. Misi membentuk era baru, serasa jiwa teguh berpadu. Harmoni hidup berbagai suku, marilah Malaysia negaraku. Warisan. Warisan.
ini rasmilah sudah Parti Warisan Peringkat Nasional bermula saat ini. May I now please invite the members of the media to accompany Dato' Sri for a press conference on the ground floor in Banyan and Kasuarina Road. Dengan ini abadilah Parti Warisan sebagai parti nasional dalam lipatan sejarah negara tanggal Jumaat 17 Disember 2021 bersamaan 12 Jamadil Awal 1443 Hijrah. Bagi pihak parti dan juga penganjur, kami ingin ucapkan ribuan terima kasih di atas kesudian anda hadir baik secara fizikal mahupun online memberikan sokongan dan dukungan kepada Parti Warisan. Jumpa lagi insya-Allah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi dipersilakan Datuk Sri Syafie Abdal dan barisan media untuk ke bilik di tingkat bawah, bilik Banyan dan bilik Kasuarina bagi sidang media. Dipersilakan. Baiklah, kepada hadirin sekalian pula, tetamu yang lain dijemput untuk menikmati jamuan tengah hari di sebelah dewan ini. Dan kepada anda semua, pastikan
Alhamdulillah. Begitulah. Okay, alhamdulillah. Baru saya sebentar tadi pelancaran ya parti warisan sebagai parti nasional yang telah diresmikan oleh Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal sebagai presiden parti warisan, di mana ini memberikan satu harapan kepada rakyat Malaysia seluruhnya untuk membuat satu perubahan, membuat satu anjakan paradigma. Dan akhir kata, saya Aris Dani Ahmad bersama dengan Bro Sabit, bersama dengan DL Arjani, Izzuddin, ya, dan juga kru daripada Warisan Online mengucapkan ya berbanyak-banyak terima kasih kami daripada Warisan Online, yaitu mengangkat suara anda, suara dan derita rakyat. Bersama dengan kami, In God We Trust, Unite We Must. Jumpa lagi. We love you all Malaysian. We love you all Sabahan. Jumpa lagi daripada kami. We love you all. Muah. Semangat warisan. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Allahu Akbar.
Kerana kita tengok parti-parti lain sekarang ni banyak terlibat dengan rasuah. Dia tidak mementingkan rakyat tetapi mementingkan rasuah lebih. Datuk Shafidah Abdal ni seorang yang saya dapati benar-benar melawan untuk rakyat, nasib rakyat akan datang. Okey bang, bagaimana tentang pengalaman abang ya sebagai salah seorang untuk yang membawakan parti warisan di Perak? Apa pengalaman yang abang boleh kongsikan? Bagaimana penerimaan orang-orang Perak terhadap parti warisan ini? No, orang Perak semasa dia dengar parti warisan banyak yang masuk tanpa, walaupun belum dirasmi, kita nak rasmi hari ini, tapi buat masa ni kebanyakan telah menjadi ahli lebih kurang dalam 3,000 orang. Alhamdulillah. Walaupun belum rasmi lagi. Dan kita telah buka 24 bahagian di Perak buat masa ni. Dan semua sudah ada ahli AJK. Okey, terakhir bang, apakah doa dan harapan abang? Saya doa akan PRU15 ni kita akan menangi besar. Dan kita minta Datuk Seri Shafidah Abdal ni akan jadi Perdana Menteri Malaysia dan menajui negara ini. Amin, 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 amin. Terima kasih bang kerana sudi bersiaran dengan warisan lain. Selamat maju jaya dan jumpa lagi nanti dalam bang. Thank you, boleh. Assalamualaikum. Okay bang, posko interview dia apa? Selamat datang. Okey, bersama dengan sekarang ni sahabat saya ya, saudara Khairuddin yang datang dari jauh daripada Sabah, seorang anak muda yang mempunyai karisma perjuangan yang jitu dan bersemangat wajah. Bersama dengan ini hari ini ya, beliau sebagai BBIP ya, dan kita tanya secara langsung. Okey. Saudara Khairuddin, selamat datang ke Samdabi Convention Center ya. Dan jumpa sini lagi abang Arif. Ya, jumpa sini ya. Dan secara eksklusif kita inginkan pendapat ya, secara gambar kejap. Oh, mau ya. Apapun semoga pelancaran hari ini berjalan dengan lancar dan semuanya dalam keadaan yang baiklah Bang Haris. Okey, terima kasih. Okay, bang. Ya, terima kasih banyak. Dan kalau kita lihat, kalau kita perhatikan ya, mereka sedang mengambil gambar kenangan, gambar bersejarah beramai-ramai ya. Dan kita biarkan mereka di ya. Dan kita terja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Dalam terja pada pagi ini sebelum pelancaran, majlis pelancaran yaitu parti warisan peringkat nasional. Ya alhamdulillah. Daripada Sabah datang ke Kuala Lumpur dan di Kuala Lumpur bertemu kita di Samdabi Convention Center bersama dengan saya sekarang ini sedang bersiaran iaitu wakil rakyat daripada Darau YB Azhar Datuk Haji Matusin. Selamat datang dan bersiaran bersama dengan warisan online YB. Terima kasih datang. Okey YB, hari ini adalah merupakan hari yang bersejarah. 17 Disember 2021, hari Jumaat, penghulu segala hari, akan menjadi saksi bahawa sebuah parti yang dulunya digelarkan sebagai parti nyamuk akhirnya melebarkan sayap dan menjadi sebuah parti nasional. Apa komen dan pendapat YB sebagai salah seorang pejuang rakyat? Alhamdulillah, hari ini kita akan meraihkan dan saya bangga, saya merasa bersyukur kerana saya sebagai salah seorang pejuang Parti Warisan tercatat dalam sejarah, part of the history. Kita menyaksikan Parti Warisan melebarkan sayap ke Semenanjung Malaysia dan ini membuktikan bahawa kita lihat sebuah kehadiran yang ada pada hari ini amat memberangsangkan dan saya di luar jangkaan kita. Insyaallah ramai lagi akan datang dan saya nampak ramai yang kecewa sebab tidak dapat masuk. Tapi tidak apa, semangat itu yang lebih penting. Dan kita doakan semoga program pada hari ini mendapat keberkatan dan mendapat keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya selaku salah seorang pemimpin Parti Warisan amat bersyukur bahawa pada hari ini kita lihat sambutan yang diberikan amat membangsangkan. Dan insyaAllah kita akan terus maju ke hadapan. Terima kasih. Terima kasih YB Azhar Datuk Haji Matusin sudi bersiaran bersama dengan kita pada pagi yang berbahagia pada pagi yang bersejarah ini. Dan kami terlihat ya, kita akan temu ramah ya sebentar lagi, yaitu Ketua Penerangan Pusat Parti Warisan. Dan sebelum itu
Oh, kita lihat. Assalamualaikum, selamat pagi. Ya. Sekarang kita bersama dengan YB Asapal dari Lahad Datu, jauh nih, datang ke Kuala Lumpur, tapi naik kapal terbang lah. Bersama pada pagi yang ceria ini, mencipta sebuah sejarah di mana hari ini Majlis Pelancaran Parti Warisan Peringkat Nasional 17 Disember 2021 yang akan dilancarkan pada 9 pagi Sime Darby Convention Center menjadi sejarah. Ucapan sedikit, komen sedikit YB tentang persediaan, tentang semangat yang kita lihat, yaitu penerimaan daripada seluruh rakyat Malaysia terhadap pelancaran Parti Warisan sebagai parti nasional. Okay, terima kasih. Yang pertama sekali, pagi ini saya berasa sungguh bersyukur dan berterima kasih sebab nampak daripada apa yang kita lihat di sekeliling kita bahawa sambutan pelancaran Parti Warisan di Semenanjung pada hari ini mendapat sambutan yang baik. Dan benda ini harus dipahami bahawa ini adalah kita punya tactical strategy dalam usaha kita untuk mendapatkan usaha equal partnership dalam persekutuan Malaysia. Jadi persiapan saya nampak bagus dan sambutan bagus, dan insyaAllah ini saya rasa satu juga kejayaan bagi kita di Sabah, terutama sekali selepas kejayaan pindaan perlembagaan sehari yang lepas. Dan ini juga merupakan urutan daripada itu, saya rasa akan membawa Sabah ke pesada yang lebih tinggi di masa akan datang. Terima kasih. Terakhir YB, terakhir ya, apakah doa dan harapan ya YB, khususnya untuk orang Lahad Datu dibawa oleh-oleh daripada Semenanjung, daripada Majlis Pelancaran Parti Warisan ini sebagai satu suntikan semangat, okay, kepada orang Lahad Datu dan juga bangsa Sabah seluruhnya? Doa dan harapan saya adalah bahwa ini adalah titik permulaan yang baik ke arah merealisasikan semangat peneguhan persekutuan Malaysia itu sebenarnya. Inilah dia punya titik permulaan selepas 58 tahun. Dan harapan kita adalah dengan adanya usaha sebegini, pembangunan yang setara dan sama rata untuk semua wilayah yang bersetuju membentuk Malaysia pada 58 tahun yang lepas akan menjadi kenyataan. Okey, terima kasih YB kerana sudi bersama dua warisan lain pada pagi ini. Okay. Selamat maju jaya dan insyaAllah sama-sama kita melebarkan sayap dan terbang, okay, bersama dengan seluruh Malaysia. Okay. Terima kasih banyak. Nadia. Yaitu Ketua Wira Pusat Datuk Aziz Muhammad Aziz Jaman. Dan Datuk, ya, selamat datang dari jauh, datang ke Sabah, selalu datang ke Sabah MP Sepanggar. Apakah ucapan ya dan juga saranan serta perkabaran yang Datuk ingin sampaikan kepada seluruh rakyat Malaysia atas majlis yang bersejarah ini? Okey, alhamdulillah hari ini merupakan hari yang bersejarah khususnya buat warisan selaku parti politik yang berdaftar di tanah air kita. Ini merupakan hari di mana kita secara rasmi akan melebarkan sayap kita ke Semenanjung Malaysia. Dan ini juga merupakan satu sejarah di mana satu parti yang diasaskan di negeri Sabah hari ini sudah mula bertapak di tanah air kita. Jadi inilah di antara perkara yang kita cuba ingin bawa. Kalau sebelum-sebelum ini kita sering mendengar parti yang diasaskan di Semenanjung Malaysia mengembangkan sayap mereka ke negeri Sabah. Tetapi hari ini sejarah juga sudah terlakar bahwa kalau parti dari Semenanjung boleh datang ke Sabah, parti daripada Sabah juga boleh mengembangkan sayapnya ke Semenanjung Malaysia. Dan jauh lebih penting daripada itu juga sebenarnya, kita ingin menunjukkan kepada rakyat Malaysia bahwa kepelbagaian kaum, bangsa dan agama di negara kita ini perlu kita jadikan sebagai sumber kekuatan kita. Gone is the day bila mana parti-parti politik yang ada di negara kita ini sering bercerita tentang agama, sering bercerita tentang bangsa. Tapi I think ya, bak kata pepatah, sun rise from the east. Jadi mungkin ini juga merupakan satu titik tolak di mana landscape politik negara kita kita boleh corak dengan cara membawa moto ataupun image Parti Warisan itu sendiri sebagai parti yang membawa
kepada kepelbagaian kaum bangsa dan agama. Jadi insyaallah sejarah bakar terlakar hari ini selaku hari di mana warisan secara rasminya telah mula bertapak di seluruh negara. Komen sedikit Datuk, sebelum ini parti warisan dilabelkan sebagai sebuah parti nyamuk dan juga digelarkan bahawa partinya kecil suaranya besar, dan hari ini telah menjadi satu sejarah dan bukti. Kita perhatikan sendiri bahawa melalui terjah ini kita melihat sambutan yang begitu meyakinkan orang daripada Semenanjung ya, dan juga seluruh Malaysia tentang pelancaran parti warisan sebagai sebuah parti nasional. Well, kita menerima hakikat bahawa mana-mana parti sekalipun yang baru lahir, dia pasti bermula daripada yang kecil. Kalau kita ingat dahulu sejarah kita di negeri Sabah sekalipun, sewaktu kita mula lahir, kita bermula dengan dua ahli parlimen saja pada masa itu, dan lebih kurang empat orang ahli Dewan Undangan Negeri. Tetapi bertolak daripada itu, jelajah kita lakukan, memberi penekanan kepada rakyat negeri Sabah tentang pentingnya perubahan dan sebagainya, dan mempromosikan tentang kepelbagaian kaum, perlunya ada perpaduan penyatuan di kalangan rakyat. Alhamdulillah kita berjaya membawa satu gelombang hingga memungkinkan parti yang dahulunya Sabah dikenali sebagai fixed deposit UMNO dan Barisan Nasional, dan kita berjaya mengubah persepsi itu, dan akhirnya dalam pilihan raya yang pertama kita bertanding PRU 14, kita berjaya menyaingi UMNO dan Barisan Nasional, malah kita berjaya mengambil alih tampuk pemerintahan di negeri Sabah. Jadi bila orang cerita kita parti nyamuk dan sebagainya, well, kita menerima hakikat itu, dan insyaAllah given time, beri kita masa, dan saya yakin satu gelombang juga kita boleh lakukan di Semenanjung Malaysia ini, dan mengajak agar rakyat Malaysia tidak kira apa bangsa agama dia untuk bersatu berpaut di dalam satu parti yang ditunjangi bukan oleh orang yang sembarang, tetapi satu tokoh yang cukup dikenali di negara kita di peringkat nasional. InsyaAllah. Dan terakhir Datuk, apakah doa dan harapan Datuk ya selepas majlis pelancaran parti warisan peringkat nasional ini untuk kita mengembangkan dan melebarkan sayap untuk memberikan satu khidmat yang terbaik kepada rakyat, di mana sekarang ini kemelut politik ini memberikan satu sinar harapan apabila parti muda diluluskan oleh melalui perintah Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur untuk didapatkan dalam tempoh 14 hari. Ya, mengambil keistimewaan hari ini merupakan hari Jumaat, hari yang cukup berkat, penghulu segala hari, dan saya berdoa semoga dengan pelancaran parti ini insyaAllah akan membawa sinar baru bukan saja kepada parti warisan itu sendiri, tetapi kepada rakyat Malaysia pada keseluruhannya, agar melihat bahawa kekuatan Malaysia ini dengan kepelbagaian kaum dia, inilah di antara perkara yang perlu kita tonjolkan, di antara perkara yang menyebabkan kita jauh ketinggalan dengan negara-negara jiran kita. Apabila mereka menggunakan kekuatan kepelbagaian kaum, bangsa, agama, meletakkan bangsa negara mereka itu sebagai keutamaan asas foundation untuk negara mereka maju ke hadapan, dan saya rasa Malaysia juga boleh mengambil iktibar itu dan memastikan agar kekuatan kepelbagaian kaum itu dijadikan sebagai sumber kekuatan kita untuk membawa Malaysia lebih jauh ke hadapan, insyaAllah. Terima kasih Datuk kerana sudah bersama dengan parti warisan online, dan alhamdulillah selamat maju jaya Datuk, dan enjoy yourself. Alhamdulillah.